أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mulia Allah taala menjadikan kita sehat selamat daripada COVID-19 insya-Allah. Jadi malam ini insya-Allah kita teruskan pengajian kitab kita Bidayatul Usul fi Tafdhili Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kelebihan nabi kita berbanding dengan nabi-nabi lain yang di berikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ni insya-Allah kita tengok pula kelebihan nabi kita berbanding dengan nabi-nabi yang lain, iaitu Allah Subhanahu wa taala menghalalkan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam harta rampasan perang, iaitu al-ghanaim ataupun al-ghanimah. Al-ghanimah ni ialah harta rampasan perang. Jadi Allah SWT memberi keistimewaan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harta rampasan perang itu adalah dihalalkan. Dia dihalalkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya, dan tak pernah berlaku kepada nabi-nabi yang lain. Nah, Allahu Akbar, ini harta rampasan perang. Bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi berperang ke satu-satu tempat dan musuh tu lari, maka meninggalkan harta-harta mereka. Maka Nabi kita mengambil harta-harta itu dan boleh dimakan, dibahagi kepada orang lain. Dan ini adalah khusus kepada keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak pernah dihalalkan ke nabi yang lain selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga wa ja'ala lahul ard masjidan wa turabaha tuhura. Dan Allah SWT memberi keistimewaan ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga, iaitu dijadikan bumi masjid. Mana boleh solat di mana-mana. Kita boleh solat di mana-mana asalkan di atas bumi Allah. Kita boleh solat di atas bumi Allah. Kalau kita pergi tengok di Sudan, tuan-tuan, Sudan, orang Sudan solat di atas upu. Salat jemaah di atas rumput. Atas rumput, salat di atas rumput. Salat jemaah ramai-ramai. Dan ini keistimewaan yang Allah beri kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijadikan bumi masjid wa turabuha dan tanahnya tahura, bersih. Tanahnya bersih. Nak solat di mana tak ada hamparan, boleh solat di atas rupu, solat di atas tanah dah boleh, bersih. Ini keistimewaan yang Allah beri kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak pernah diberi kepada nabi-nabi yang lain. Dan inilah nak menunjukkan tentang kekhususan khusus ini dikhusus kepada nabi kita Muhammad SAW dan umat-umatnya, dan tak pernah diberi keistimewaan ini kepada umat selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru itu malah tuan-tuan, kita membanyakkan selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang berjaya, yang berkat, mendapat kesenangan bukan setakat di dunia tapi di akhirat.
Amin, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahirrabbilalamin.